Bila kita cerita soal ekonomi rakyat, apa yang rakyat nak? Rakyat nak 4 basic thing. Siapa-siapa jadi kerajaan, kalau tak boleh menyelesaikan masalah 4 rakyat nak ni, mereka ini tidak akan boleh kekal berkuasa. Yang pertama, apa dia nak? Semua rakyat, tak kira sama ada dia datang daripada T20, M40 atau B40, they need makanan. Bila dia nak makanan, apa yang perlu kerajaan pastikan? Kerajaan pastikan bahawa kita mempunyai food supply, food security yang intact dan tidak lagi kita berdepan dengan soal-soal basic food. Tak ada ayam, tak ada telur. We cannot do that. That's rakyatnya economy. Kemudian lepas ada makanan, apa lagi rakyat nak tengok? Rakyat nak tengok bagaimana sebuah kerajaan itu memberi kualiti pendidikan. Kualiti pendidikan dari segi apa? Sama ada sekolah rendah, sekolah menengah, universiti atau TVET. Dia nak kualiti pendidikan. Selepas dia dapat kualiti pendidikan, apa lagi rakyat nak? Dia nak peluang pekerjaan. Tidak guna kita ada pendidikan, tetapi ramai orang keluar universiti menganggur. Dia nak peluang pekerjaan. Bila dia nak peluang pekerjaan, the next one, bila dia dah dapat pekerjaan, apa dia nak? Dia nak, kalau boleh, kalau dulu dia menyewa, sekarang dia nak rumah. One house, rumah-rumah ini, dia ada rumah yang bermirip T20, rumah yang bermirip M40, itu masalah dia berlepas. Tetapi masalah kerajaan, kita pastikan bahawa bila dia nak rumah, rumah yang dicari-cari oleh golongan B40. Itu tugas kerajaan. Dan di samping kita dapat rumah, dia nak tiga benda. Dalam rumah ini dia kena ada basic. Pertama, jalan-jalan raya yang efisien, yang elok sampai ke rumah mereka. Kemudian dia nak utility. Utility dia apa? Dia nak pastikan mana-mana rumah yang dia tinggal, sama ada rumah setinggan, rumah sementara, rumah murah. They need electricity, they need water, and they need internet. Ini tiga utility yang perlu ada di dalam mata kaca rakyat. Mari kita tengok dari segi soal ekonomi negara. Dari segi ekonomi negara, apa yang perlu ada sebuah kerajaan ini? Iaitu kerajaan itu mestilah berkebolehan membawa pelaburan. Sama ada pelaburan itu dalam negara ataupun pelaburan daripada luar negara. Kalau dalam negara, kita panggil direct domestic investment. Kalau luar negara, kita panggil foreign direct investment. Kerana apa perlu kita ada investment ini? Kerana kerajaan tak tahu buat meniaga. Yang tahu meniaga ini adalah pelabur-pelabur ataupun usahawan-usahawan ataupun businessman. Mereka ini akan buat perniagaan, hasil daripada kemakmuran perniagaan yang mereka buat dalam negara kita, maka dia akan mewujudkan peluang pekerjaan, memenuhi cita rasa ekonomi rakyat tadi soal pekerjaan. Selepas mereka mendapat pekerjaan, apa lagi usahawan-usahawan dan juga foreign direct investment ini bagi kepada kerajaan? Dia membagi kerajaan adalah sebuah pendapatan kepada kerajaan, iaitu melalui cukai, melalui macam-macam lagi tax yang dikenakan kepada usahawan-usahawan dan peniaga-peniaga dan juga pelabur-pelabur ini. Bila kerajaan dapat government revenue, apa perlu kerajaan buat government revenue ini? Kerajaan terpaksa membelanjakan revenue ini kepada apa? Membina infrastruktur, contoh jalan-jalan raya yang efisien, kemudian port, airport. Ini tugas kerajaan, menggunakan sebaik mungkin revenue yang didapat daripada cukai untuk membina infrastruktur ini. Kemudian apa lagi kerajaan perlu buat? Dia perlu buat sekolah, dia perlu buat universiti, dia perlu buat macam-macam institusi pendidikan. Untuk apa? Bersesuaian dengan apa yang rakyat nak, kualiti pendidikan. Dan akhir sekali, kerajaan, rakyat tak suka sakit. Tetapi kerajaan juga kena bina hospital-hospital dengan duit yang didapat ini. Kenapa? Untuk menjaga kesihatan-kesihatan rakyat secara keseluruhan. So kalau kita tengok ekonomi rakyat dan ekonomi negara ini, sebenarnya dia saling kait-mengait antara satu sama lain. Tapi untuk menjayakan kedua-dua ini, dia ada satu benda yang perlu mana-mana kerajaan pastikan. Yang pertama, dia mesti pastikan bahawa sebuah kerajaan itu
dapat memberi kestabilan politik dalam negara. Nah, itu satu. Yang kedua, sebuah kerajaan itu mestilah ada integriti dan credibility di kaca mata rakyat. Dan yang ketiga, sebuah kerajaan itu mestilah kelihatan kompeten dan mempunyai pengalaman atau experience untuk mentadbir kerajaan. Tuan-tuan dan puan-puan, cukup 3 minit. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Johari Ghani.